A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Amma ba'd, insyaallah hari ini kita akan belajar hadis yang terakhir lah, yang bertajuk ghina an-nafs. Maksudnya kaya diri ataupun kaya hati. Yang mana hadisnya berbunyi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laisa al-ghina an kasratil 'arad. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, bukanlah orang kaya itu sesiapa an kasratil 'arad, sesiapa yang kaya hartanya. Walakin al-ghina ghina an-nafs. Tetapi orang yang kaya itu adalah orang yang kaya jiwanya. An-nafs, jiwanya. Kita tengok mufradat dia, nanti kita tengok syarah dia macam mana. Adawat kita tengok dia punya mufradat dia. Laisa, adatu min adawatin nafi, laisa bukan. Maksudnya adatu min adawatin nafi ni maksudnya kalau kita dalam nahu kita akan belajarlah adat ataupun alat-alat min adawatin nafi, alat-alat ataupun perkataan-perkataan yang menunjukkan kepada nafi. Nafilah kita nafikan, bukan. Maksudnya laisa bukan. Al-ghina, al-ghina tarwatan. Al-ghina tarwah, maksudnya kaya lah. Tarwatan kan maksudnya kaya. Ghina ni kaya, sama je. Kemudian kasratul 'arad, banyaknya harta. Maksudnya apa? Kasratun nuqud wal amwal, banyaknya duit, wal amwal, dan harta. Ghina nafs, kaya jiwa. Al-qanaah, kita merasa cukup. Sifat qanaah ni adalah sifat kita merasa cukup. Waridha, dan kita ridha bima qasamallahu lahu, dengan apa yang pemberian Allah Subhanahu wa taala. Okey, kita tengok syarah dia. Syarah pun tak banyak, hadis yang terakhir ni. Okey, kita tengok sini. Annal ghina al-haqiqah mu'tabar yakunu bi istighna'un nafs wa 'adamul harsiha 'ala dunya. Sesungguhnya ghina secara hakikatnya, kayanya secara hakikatnya adalah yang diiktibarkan oleh syarak. Yakunu bi istighna'un nafs, hendaklah kita kaya jiwa kita. Wa 'adamu harsiha 'ala dunya, dan kita tidak mementingkan kepada dunia. Kita merasa cukup, sentiasa merasa cukup. Wa amma ghina nafs, adapun kaya jiwa ini adalah radin biqada'illah, kita kena redha dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Alimun, dan kita merasa tahu ataupun kita meyakini bahawa annama indallahi la yanfudu, setiap apa yang ada di sisi Allah ini tidak akan luput. Yang fudu ni luput ataupun hilang. Maksudnya kekayaan Allah ni melebihi dari segala-galanya. So apa yang Allah beri pada kita itu cukup untuk kita. Falaisat haqiqah ghina kasratul mal, dan bukanlah secara hakikat bagi orang kaya itu yang banyak harta. Sebab apa? Li'anna katsiran mimman wasa'a alaih, dan kerana apa? Kerana kebanyakan sesiapa yang wasa'a alaih, diluaskan baginya, yakni orang kaya, la yantafi'u bima utiya, dan dia tidak memanfaatkan. Dia banyak harta pun tidak memberi manfaat kepada dia. Kadang-kadang orang banyak harta ni kadang-kadang dapat harta daripada perkara yang haram. Macam itulah, dia tidak memberi manfaat kepada orang yang kaya tersebut. Sebab itu dikatakan hakikat ghina, kaya ini adalah kaya jiwa, bukan kaya pada harta. Anna haqiqatal ghina, adapun secara hakikatnya orang kaya ini adalah ayyastaghniya al-'abd bima utiya wa yaqna'a bima qasamallahu bi. Yastaghniya maksudnya merasa cukup seorang hamba itu bima utiya, dengan apa yang diberikan kepadanya. Wa yaqna'u, dan dia merasa qanaah ataupun merasa cukuplah bima qasamallahu lahu, dengan apa yang diberikan kepadanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan lawannya pula bi faqrin nafs, orang yang fakir jiwanya adalah ala diddu minhu, yang mana lawan bagi tadilah ghina nafs, kaya jiwa tadi. Liqaunihi la yaqna'u bima utiya, dia tidak merasa cukup dengan apa yang diberikan kepadanya oleh Allah. Kita tengok ma yustafadu minal hadis, faedah daripada hadis ini. Laisa ghina bi kasratil mal, bukanlah orang kaya itu dengan banyaknya harta. Yang kedua, bayanu fadlur ridha wal qanaah, menceritakan tentang kelebihan diberikan kepada orang yang redha dan juga merasa cukup apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu taala a'lam. Assalamualaikum.